Ya, jalan-jalan.
ginagawa pa ko ng chinko pa bino. Ay, gamit ang masin ko naman. Parang yun sa sumay, di?
Sal, ikan ni, ni ni nak boleh dah, mana ang ray, ang frozen ang tablo. Jadi tu sah dah kat tua, kan lah kan dah sampai tiga salit. Salit pun. Dah ada kui di mana, ibu sah dah tadi kau beli kain apa dah, kau kumpis sah dah berapa tahu pun. Bagi nak kuat yang mana boleh. Nak gepanik, kanan mon. Kau ini nak gepau tu kalau aku ni, kau palang pun, berapa kui di pakai boleh di tempayan. May tawag yung nakabulig pala, kay iba na tapang usus, wala. Para po ang tawag mo na ganyan. Hindi parang, hindi parang pagkakawang. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Ali, Aronete, Aronete. Kita nak muka tak, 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 kita nak muka tak
Sa simbahan na nakano, nakasunod.
Nakakuha ulo niya. Nakakuha. Ulo na dito, pagdating. Nakakuha ulo niya.
ito.